Buka job sekarang, tak ada siapa nak buat sensor. Bravo kena kacau. Bravo kena kacau. Bagus lah. Seorang jaga tangan. Eko, Eko, Eko. Okay. Go! Teruk lah bunyi. Bravo on the left. Bravo on the left. Better. Hello. Ah. Mampus kau. Perlu kawan ni. Hello. Kenapa lah kau nak duduk sini? Pit sebelah kiri ada enemy. Aduh, siapa blok ni? Dah terbalik base kita ke Alpha ke ke Echo? Terbalik jalannya. Pit sebelah kanan, go! Ready for Delta. Oh, situ kerja ni. Atas, dekat tangga, kat tangga, kat tangga. Stay, stay. Oh. Kasian. Nice go, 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 go. Amor, please. Something ke? Sup, drop eh. Dah nampak benar nipu. Oh, masa oh. Dah tu tangan baru nak celup poket. Kat bawah, kat bawah. Ramai. Tepi mana? Dia lari. Kan? Cepat kan? Oh, ada beacon ni. Beacon ni. Beacon ni. Tayar. Kat mana tayar? Bawah eh? Bawah, bawah, bawah. Sekejap, sekejap. Neutralize dulu. Okay, tolong bawa ni sensor. Tukar job. Dalam bilik ni? Delta atas. Berikan lah kat luar ni punya. Oh, sedapnya Ajim. Manis. Loh Allah, apa ramai yang nak mati ni? Cari, cari, cari. Awak buat C4 tak, Pit? Oh. Awak pecahkan semua bilik kat area Delta tu. Okay, sekejap. Dinding dia semua pecahkan. Ah, tu tengok dia keluar lah. Kripit. Alah. Tak sempat nak. Oi. Pecahkan semua dinding. Masih ada beacon ni. Dia jalan-jalan kat luar tak cari beacon. Nick, next. Dali, go. Ada. Rasanya... Charlie, bawah. Menuju arah Delta. Allah. Nama eh. Tiga, empat orang. Go, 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 go. Alamak. Tak mengapa, tak mengapa. Oi. Ramai dia tau eh. Enemy seorang kat luar. Saya risap. Dia berhenti tu lama-lama. Sebelah kiri siap. Siap baca siap. Dia pergi. Dia bunuh musuh. Wah, sempat dia meniaga. Depan encik, depan encik. Balik bom. Mana datang laju gila kat Charlie ni. Cepat betul. Bagus ambil begitu ni. Laku. Berani cari hat 3,000 setengah punya pulak. Keluar, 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 keluar. Allah, siapa pula lah tu? Itu ni. Aku nak atas. Okay. Clear. Tak ada orang. Clear. Atas clear. Atas, atas, atas. Delta. Tengok map. Oi, oi, oi. Dekat pintu kecil. Ni. Master XX. Badass. Oh, mati ya? Tak, sakit. Dia daripada luar. Nice, kau kita dapat dia. Cantik.
ikut. Ya, daripada dia datang ke delta seorang. Tak nampak. Kalau telinga, kalau telinga tak dengar, kuit telinga. Dia kalau mata tak nampak, kuit mata. Kuit mata. Kena punggung tak sedar, kuit punggung. Kalau tekak. Enemy daripada delta jaga. Deep throat lah. Kalau tekak tak lancar, sebut ni Ajim. Kolo. Kolo, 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 kolo. Teruk Kevin. Apa tu? Oh, snake eye ni. Eh. Asyik tembak. Krepit. Krepit. Blok. Asyik tolak ke kanan, lebih kanan. Jim, mana dia? Dekat. Eh, kau clear. Mamal. Tolong. Kalau mak, daripada belakang. Oi. Nanti balik. Tambah. Habis. Pun mana dia orang clear tak? Dah, ah, clear. Clear. Jaga kat luar. Berpecah. Luar. Hantar report kalau nampak. Bravo. Perlu. Macam berat betul lah badan ni. Alamak, tak perasan dekat tepi. All set clear. Berapa? Balik bom. Nangang apa ni? Nangang tu macam doa tu. Saya lah cakap kena saya. Oh. Marah dia sendiri. Aduh. Dia pro biasa gitulah marah dia sendiri. Bagi rangsangan. Enemy bawah. Spawn kat cik. Lepas tu turun bawah. Serbi kat C. Jali tu sampai. Ada orang suruh sampai jali. Tu. Spawn kat cik. Go. Hurry up. Eh. Dekat sana seorang punya. Depan dan belakang. Kak cik dah cakap. Spawn kat cik. Tapi tak nak dengar. Budak-budak askar sama sekarang ni lah. Spawn kat cik. Turun. Pergi serang ke arah cali. Go. Sup. Ya, pun bawah. Dia tak bunuh lagi Deadman ni. Terus serang Cali, abaikan ni, bravo. Cali mana sayang? What the fish? Shat. Tak apa Shat. Dia berkata ke Ang, beritahu kat aku. Tembok dia bawah. Demo tanya apa kabar? Hidupkan aku. Ya Allah, medik tu pergi kerja sana. Aku jenuh berlari pergi hidup orang. Allah. Yang kau buat apa blok aku tadi tu? Mangkuk. Bawah tak ada orang eh? Mangkuk. Jim, nice. Tak boleh macam ni. Hai, awak. Macam apa? Loh. Dia yang bunuh aku tadi. Aku nak revive hang sebenarnya. Sebenarnya aku nak revive hang. Dia duduk dekat situ. Mampus lah. Ya ke? Oh, aku tak nampak dia. Tu aku kata pasal panik tak hidup lagi ni. Rupanya aku terdiff dia. Tu lagi bila orang nak revive duduk dekat-dekat. Ha, ambil. Aha, kan ha, nak. Jangan kisah tak cakap. Hey, Deadman ni aku. Ish. Oh, you did revive. Deadman ni hebat juga eh. Thank you, Cik Unoh dah. Thank you. Tak apa, Cik. Tak suka menyanyiakan ni Acik punya ni. Aduh, Acik pula mati. Thank you. Push. Sup, dalam bilik dah seorang. Dapat. Alamak, Jim. Level cakap, enemy down. Oh, tu beacon dia. Ha, tu. Oi.
Jaga Jim, depan tu ada orang. Sniper. Sniper mati lah cik. Dia duduk kat situ lagi. Haa. Dia kawan dia. Dia masuk belah sana. Okey, okay, okay. lari. Ya, mampu dah. Haa, dah. Kenapa aku tembak menak second? Kenapa? Jadi slow. Push. Dia spawn kat sana tu. Asyik tembak lagi sekali dia macam slow. Tak ada buat apa-apa pun. Ada kat masa dia tu. Team Masjid naik atas, jom. Ni defend sana. Jangan bagi dia keluar, jangan bagi keluar. Lorong ada seorang, lepas. Oh yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Acik kat bawah ada 3 orang, naik tangga seorang. Ha? Bawah ada. Jim. Tak apa-apa, aku sepon kat kawan kita. Dia ada sensor, dia ada sensor. Isap, alamak isap. Ada kat atas seorang. Ada lagi 2 orang. Oh, belakang. Datang. Dia tak give up. Ya, yeah, tak ada orang nak revive. Ya, yeah, bebe. Kematian. Di atas, di atas. Eh, silap pula sini. Tak ada orang, Ada orang. Tak ada. Dia pada luar enemy. Aku buntu tengok lompat kat situ. Tu sensor siapa tu? Saya. Tak, enemy dengan sensor ni. Nice. Kenapa ke tak knife ni? Ha? Tak nampak dia. Okay, kita kontrol. Bismillahirrahmanirrahim. Ada seorang keluar. Knife. Jim. Enemy outside Charlie. Aku asyik tekan. Charlie. Outside Charlie. Go. Berapa dengan Charlie, Acik? Ya, Acik move. Acik move tu. Delta. Oh, kejar. Mati. Klok dulu. Pakap tak kena. Pundit dia menari tu. Acik boleh settle macam ni. Oh, dia orang pergi dengan Delta. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Eh, macam mana dia boleh spawn? Bravo. Dia lari daripada outside. Bravo, push. Kita jaga Alfan aja. Allah. Okey. Beacon tu. Take down. Kita jaga Alfan aja. Jahatnya nak menunggu. Alamak. Cut, dia trapit. Alamak. Apa tunggu kat beacon dia ni tohi lah. Hei! Oi, kau one shot acik je. Dia hood red ni. Asal dia boleh tembak one shot je ni? Antam kapal lah apa? Tak, ada limit sebelah kiri. Alah, istap ni. Dah. Alah. Kenapa kau boleh hancurkan beacon itu? Ni lama aku tunggu. Bravo. Aku nak tibet. Ada enemy kat bawah dah. Bawah Charlie. Oh, medik. Ganas. Jim, cepat medik. Kali bawah. Jaga dia letak C4. Haah, depan tu jaga. Masuk capture. Beacon kat mana tu? Beacon kat atas eh? Tak sedap lah pakai. Tu dia. Kenapa dia bunuh sampai 2 orang sekali? Serentak. Oh lama. Satu peluru kot. Sniper. Eh. Ni ada beacon kat tepi ni. Oh lambat, hebat lah. Aduh. Cepat tolong isap. Tolong isap. Bukan tolong isap, tolong isap. Isap. Lain bunyi ya. Hodoh kan? Oh, hodoh kan. Lain betul bunyi dia tolong isap. Ikut tu bawah tolong isap.
Okay, dekat lorong tadi tu yang kita bunuh tu ada beacon. Oh, ada enemy. Fuh. Too many. Oh. Flank sebelah kanan, sebelah pop. Jom. Oi, letihnya gila lamanya. Ui. Supreme. Hmm? Lima ratus lagi. 500 lagi, 10 orang main. Jenuh. Eh, dua orang ni. Ada sensor, ada sensor. Dah ada sensor. Dia pun pandai dah. Dia belajar dari kelemahan dia orang. Mana dia orang datang? Oh. Kejap. Ya, ha? Ada apa? Beacon. Kecangan. Ah, team. Alah, tolong kita orang dah. Spawn jauh-jauh dah. Sebab dapat report palsu. Sebelah kiri. Amy. Musnahkan sensor tu. Ui, ada sniper lah. Sup, kenapa? Tunggu. Mara. Okay, Alpha, go. Mak, ay. Tak pernah lagi skor sampai sampai 37,000. Apa benda ni? Asyik datang. Tak beacon, tak beacon. Ayahlah pakai booster. Rugi. Tak nak naik level cepat. Selur-selur sudahlah. Nanti benci jadi orang. Macam, nanti jadi macam Zed boring. Isap-isap, aku belakang kau. Hey! Tak nak. Apa isap ni? Lucah dialog dia. Okay, clear. Naik atas, naik atas. Naik atas, eh. Go. Oh, melampau. Nampak sangat. Cocok dia. Terima kasih Ajim. Ajim lah hero. Ajim lepas tu jangan lupa spawn Acik. Bye-bye Acik. Thank you. Acik tak sensor. Squad white. Ada seorang lagi. Baling boom. Grenade. Atau apa saja. Hei, semua mati kat atas tu. Alamak. Oh yeah Acik. Thank you. Kita akan izinkan dia orang. Oh alamak. Ada lagi tu. Biar sensor. Tu sensor tu nampak. Alamak. Siapa kacau macam ni? Ajim. Sorry Acik, tak ada kebaikan. Tak apa. Bunuh orang tu dengan apa, dengan diesel berjata tu. Wow, Mr. Badass, siapa semua. Wow, enemy jaga. Oh. Oh my god, I'm alone here. Push. Kat mana? Alpha. Kau menintas, kau silap. Ada tiga orang nak menintas macam mana? Biar satu, biar dua. Magic Garden je. Mula dua, tiga, empat. Atas tukul bulan. Kenapa mati banyak? Takut nak keluar. Mak, I know Leko. Dia sapu semua. Siapa? Astaghfirullah. Siapa aku tu yang ngaji? Oh, rasa macam nak pakai apa? LMG. Jim, revive aku. Ajak. Revive aku. Aku nak... Oh, yo. Okay, yo. Situ revive hang. Oh! Bagi load ke depo tu. Ni. Ada kat sebelah kanan tu. Bawah tangga. Boh, tangga dah naik atas. Sup, go sup. Go. Dapat tak ya? Ambil kau. Ada seko lagi. Macam manalah kau boleh tembak Acik. Dorang. Wahal, sup ada kat sana tadi.
Pergilah benda hisap tu. Luar-luar enemy. Dia menuju ke arah Acik. Kenapa? Cari Acik. Lambat sangat. Down. Dia menuju ke arah Acik. Nak tunggu ke mana dia pergi. Depan Acik ada dua orang. Thank you, Sub. Sub, ya Allah. Jasa dia besar benar rasa. Amo. Tempak. Capturing. Okay, go. Enemy kat atas, Sub. Buat apa tu? Campak bom. Pernik, 127. Kat atas. Kat luar sniper. Haa, oh, ambil kau. Mati kau, that man. Oi, banyaknya. Thank you, ya Allah. Outside, enemy. Siapa tu, kejar tu? Mantap. Dia tikam ke apa? Dapat juga. Nakal budak-budak sekarang ni. Settle. Jaga-jaga atas, tengah dengan luar. Acik ke atas. Atas dorang. Empat. Alamak. Support atas. Enemy ke atas. Atas tembus dia on. Bravo. Atas tembus. Allah. Wey. Grenade coming. Pisau. Eh, tak bukan. Walid. Enemy turun. Aduh, dah macam kau dapat aku ni. Enemy turun ke tengah. Kamu turun dari luar, cik. Thank you. Kita masuk longkang. Okay. Tambah longkang. Oh, tambah. Mak, saya rasa macam selama-lamanya nak habis ni. Sikit lagi. Go, Jim. Jim, kepit. Awak belah kanan, cik belah kiri. Go. Ampunya badan menghalang tembakan aku. Ada orang sebelah kanan. Nampak tak? Nampak tak permainan dia? Good. Nice KS tu, Push. Kenapa peluru aku 2-3 respawn kena badan member je ni? Aku nak membak musuh. Atas ada orang. Di lorong. Isap, pergi ke lorong. Cepat. Ya Allah. Nak isap pergi lorong. Kejam dia bunyi. Bunyi macam lucah kan? Oh. Tak baik, Syab. Dead man. Tu kau nama. Memang dead man lah. Oi. Hippo. Ajim, what the hell are you doing? Okay. Enemy kat Charlie eh? Why do you sacrifice me? I'm taking you to hell with me. Nampak tu. Kau mati ya? Dah mati. Nampak ni aku sihat lagi ni. Oi, ada lagi mang. Ada mang soal. Okay, hidupkan aku. Apa hal ni? Mati balik. Macam mana? Dia tak tembak pun. Legend penau. Apa? Selim Pinat. Pinat. Apa? Okay, clear. Go. Tojun. Kena shot. Luar seorang. What the school? Siapa kat luar tu? Alamak. Bukan kau, ada aku ke tadi sebelah ni? Aku tak boleh orang ni mesej aku. Tak boleh harap betul lah dia. Cepat. Acik ni, aduh. Tiga orang dah terjun depan muka, kena shotgun. Allah, kena bom balik. Siapa tu, tolong cepat. Alamak, kawan tu mati. Aku tak membunuh lagi ni. Hang kalau relax pun, hang nombor satu lagi tau tak? Tak nombor skor hang macam mana. Awak pergi toilet pun masih lagi nombor satu. Toilet lah. Kat atas, dua orang. Okay, Acik Moh tu outside, Alpha. Yalah dua orang ni. Ada seorang. Allah.
bawah habis. Kat mana tu? Kat mana? Perlukan backup ke? Jom aku belakang. Kita naik atas. Tak payahlah nak buat action macam tu. Eh, jap, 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 jap. Tunggu bawah je. Siapa bawah depan tu? Okay, masuk pintu tu je. Masuk pintu tu. Oh, shit. Ui. Datang lagi luar ni. Siapa? Alamak. Diorang. Allah. Good. Masuk dalam tengah. Dekat atas dah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sensor dia. Dengar ni dia apa-apakan Acik punya suku sakat. Suku sakat dia. Mata sedap ni. Yeay. Oh, Sun Go tim sebelah ni. Kena rogol. Kena rogol. Tadi hebat jugalah. Sekarang kena rogol. Dia akan pinang. Oh. Tadi awak tak silap dia orang leading kan. Haa. Jom garang sangat. Yeah. Kita takut. Kita pun fokus lah. Belum sungguh-sungguh lagi. Okay. Oh, fokus ya. Good game, well play. Good game, well play. Good game, well penetrate.